kalau ada masalah dinding yang berlubang. Dinding yang berlubang. Kalau lubang dia tu halus-halus, kalau lubang dia tu halus-halus, boleh pakai Easy Skim Joint Compound sahaja. Settle masalah. Joint Compound ni adalah satu simen kapur putih yang dah tak perlu nak bancuh dengan air, dah tak perlu nak buat apa-apa, terus apply pakai saja yang macam ini. Kalau dalam rumah, boleh settle pakai ini. Kalau crack hairline, crack halus kan. Tapi kalau cracknya besar-besar, ada besar-besar macam ni bang. Cracknya ada besar-besar macam ni. Boleh nampak macam ni. Cak, nampak? Nampak lagi tu orang boleh skodeng. Ada. So kalau abang nak menyelesaikan masalah macam ni, abang boleh pakai ni. Sebab apa? Dia boleh dalam rumah boleh, luar rumah pun boleh, tak ada masalah. Tembak aja macam ni. Bagi dia memenuhi ruang tu. Tembakkan saja. Bagi dia penuh, dia tutup ruang-ruang tadi tu. Nampak? Tak perlu nak bancuh-bancuh, tak perlu nak buat apa dah. Lepas tu nak ratakan, boleh pakai tangan, boleh. Nak pakai sudu macam ini pun boleh. Ratakan aje. Apa orang kata, tekan-tekan dia masuk ke dalam. Bagi rata. Cun. Okey abang Yen, macam ni sahaja. Dinding retak. Dah kering, jangan tak ada masalah. Kita boleh cat atas dia. Jangan risau, ini colour macam gini bang. Macam mana dinding saya bercat warna pelangi? Warna pink. Dinding rumah warna pink, warna biru. Warna emerald green. Macam mana nak buat? Jangan risau. Dah kering, boleh cat. Tak ada masalah. Nampak? Cun kan? Berapa lama saya ambil masa buat? Tak sampai 2 minit settle.